Mengapakah kaedah tersebut memerlukan perancangan teliti? Sebab boleh di astagfirullahaladzim. Wah. Selamat datang ke Senen. Tapi hari ini saya nak cakap kepada student-student yang ambil SPM atau apa-apa peperiksaan. Please lah, kalau korang suka main TikTok, TikTok sana, TikTok sini, buat buat joget-joget kan. Please lah. Kalau korang tengok video saya di TikTok, saya nak jelas kepada korang. Please lah, belajar sungguh-sungguh untuk SPM, untuk upcoming SPM. Sebab macam ni, kalau you nak dapat apa-apa pekerjaan kan, tak kira lah you nak jadi technician ke, engineer ke, nak jadi doktor ke, you nak jadi manager ke, you nak jadi pilot ke, or nak jadi macam-macam kan. Please lah, education is important for you guys. Please lah, belajar sungguh-sungguh. Nanti you kata macam ni di sekolah. Nanti cikgu tanya, what you want to do when you grow up? I want to become influencer. Wah, influencer. Kalau you cakap influencer kan, I tahu influencer ni kan, you tak perlu SPM, you tak perlu PT3 sudah gone lah. UPSR pun sudah gone lah. Lepas tu you tak payah belajar sampai SPM, STPM, diploma, ijazah, degree kan, dan sampai PhD apa pun kan. Wow, you guys kan memang hebat agak kalau cakap nak jadi influencer. Wow, I dah tengok video di sini kan, di phone saya. Wah, you guys macam ni, macam I hari-hari buat TikTok kan. Let's say contoh ni, katalah saya nak jual benda ni dekat TikTok live ke, dekat TikTok. Today I want to sell this thing. You cakap you nak jual benda tu kan, yang I cakap tadi. Confirm you boleh dapat duit jika follower anda memang banyak. Tapi please lah, belajar sungguh-sungguh. Sebab gaji di TikTok tidak tetap berbanding gaji yang you kerja di bahagian kerajaan atau swasta. Contohnya, kalau kerajaan ni you boleh nak jadi cikgu ke, you nak jadi technician ke, engineer ke, atau ambil mana-mana projek kerajaan. Kalau you dah dapat lulus SPM, lepas tu you tak ada degree, tak ada diploma, memang susah nak pergi jauh. Sebab macam ni, TikTok termasuk YouTube, gaji dia tidak tetap. Dia macam kadang-kadang you dapat lebih, kadang-kadang you dapat kurang, bergantung kepada. Kalau YouTube, you boleh dapat, let's say, katalah satu video tu dapat 1,000 views kan. 1,000 views ni boleh dapat sekitar RM3 plus minus lah kalau kat YouTube. Tapi dekat TikTok, let's say benda tu RM100, tapi commission dia boleh dapat 2%. You dapat lebih kurang RM2. So RM2 bagi kita,
RM98 lagi kepada seller tu. Ha, tapi itulah sebab sekarang ni orang nak jadi YouTuber, TikToker, tapi please lah kalau you nak jadi YouTuber, TikToker pun kena belajar. Kena belajar sungguh-sungguh di SPM, STPM, diploma, degree dan ke atas, termasuklah yang ada peperiksaan di sekolah kan. Peperiksaan di sekolah pun penting juga sebab mereka nak uji awak tentang math, admath, science, geography, lepas tu bahasa Malaysia, sejarah dan lain-lain, termasuk bahasa English. Kalau you tak belajar bahasa English kan, memang susah oh. Sebab susah dia, memang sakit kepala oh, macam ni. Tapi kalau you let's say akan datang kan, akan datang you punya anak ni, kemungkinan lagi biadab pun ada, lagi lagi wah, you tak boleh fikir punya. Sekarang punya budak ni I boleh meletup kepala oh. I tengok yang video tadi kan, ini video dari Facebook kalau tak silap I. Ni. Mengapakah kaedah tersebut memerlukan perancangan teliti? Sebab boleh di astagfirullahalazim. Woi! Budak studio masa sekarang macam ni kau. Please. Belajarlah. You pergi sekolah untuk apa? Kalau next time tak payah pergi sekolah lah, tidur je lah. Kalau nak pergi sekolah tidur ni, boleh, tak apa. You pun boleh belajar sungguh-sungguh. Lepas tu, you dapat diploma, degree pun very good, very good. Sebab belajar sungguh-sungguh, gaji pun mantap juga. Boleh sampai 3,000, 4,000, 5,000, kadang-kadang boleh sampai 10,000 pun ada oh. Depend on pekerjaan korang. Depend on pekerjaan korang. Lepas tu kalau satu lagi, korang punya gaji di TikTok kan, let's say you nak kata I nak banting kan gaji rider dengan gaji jadi technician, engineer kan, mereka memang berbeza. Sebab kalau you kerja Grab, you kerja sebagai TikToker ke, you buat macam YouTuber ke, gaji sekali lagi saya cakap tidak tetap. Ya, tidak tetap. Sebab kadang-kadang sales merancak lah, sales sendu lah, sales tak ada lah kalau di TikTok. Kalau di YouTube pula, you kena 1,000 subscriber campur dengan 4,000 jam dalam 365 hari lepas hari tangangan. Tapi saya cakap sekali lagi lah, please lah, belajar sungguh-sungguh. Parents you memang sangat-sangat sedih kalau dapat macam ni punya result. Kalau dapat let's say let's say you katalah sejarah BM ni lulus, tapi yang lain ni tak lulus ni, okay lagi, boleh tahan. Tapi kalau let's say semua tak lulus, susah nak cari kerja yang gaji lebih padu dan lain-lain. Saya sampai sini saja nak cakap tentang hal macam ni dan jumpa lagi di video seterusnya. Okay, bye-bye.